ini kerana penyapu yang sedia ada di kelas kami tidak sesuai digunakan untuk murid yang mempunyai ketinggian terlampau rendah dan mereka yang terlampau tinggi. Sebagai contoh, pelajar yang tinggi terpaksa membongkok sewaktu menyapu, manakala pelajar yang rendah menyapu dalam keadaan yang tidak selesa. Selain itu, jika berlaku penumpahan air di dalam kelas, kami perlu bergegas ke tempat lain untuk mencari kain ataupun mop. Untuk mengatasi masalah ini, kami mencipta penyapu bola laras untuk kemudahan pelajar di dalam kelas. Untuk pengetahuan, penyapu ini tidak dijual di pasaran secara meluas dan susah didapat. Bahan yang kami gunakan untuk mencipta penyapu ini ialah kepala penyapu sedia ada berharga RM9.90, manakala harga bagi kepala mop ialah RM5.90. Batang penyapu bola laras kami ini, kami akan menggunakan batang yang telah sedia ada di rumah kami. Sebagai contoh, kami akan menggunakan batang bola laras seperti ialah RM15.80. Barangan-barangan ini kami akan membelinya di DIY yang berdekatan. Okey, itu saja. Bye. Jangan lupa like dan komen. Bye.